ya hayya bidu'a. Doa sebelum tidur. Bismikallahumma ahya wa amut. Dengan nama Engkau, wahai Allah, aku hidup dan aku mati. Okey, Habib. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mama. Mama, Mama. Ya, sayang. Kalau Habib dah baca doa sebelum tidur, sekali Habib tak boleh tidur. Dosa masuk neraka tak? Tak, Habib. Habib tidur ya. Okey. Mama, Mama. Ya, sayang. Kalau dah doa, lepas tu dah cakap-cakap. Kena baca doa tu balik ke? Ha, tak payah, tak payah. Habib tidur tau. Mama, Mama. Ha? Ha?